Hi YouTube, saya Sean daripada Blastermania. Alright, so hari ini kita menjawab soalan lagi, soalan Q&A part kedua. Alright, so tadi ada update sikit. Ni ada member satu yang dia pergi claim barang sendiri sebab dah lama sangat tak hantar-hantar lagi oleh postman. So beginilah keadaan di kurier ABX lah. Saya rasa semua kurier pun macam ni lah. Kalau anda memang dah tak tertahan dah, try pergi dapatkan sendirilah, tapi kena korek-korek lah bersama dengan abang-abang kurier ni. Rasanya tak payahlah, lepas beberapa hari lagi, dah lepas raya nanti, okey lah tu, mereka ada masa lah ni. Sebab sebelum ni you kan tahu puasa kan, memang tak ada tenaga, memang dah slow down semua tu kan, dan barang pun lebih banyak daripada biasa. So beginilah keadaan dia, harap anda semua bersabarlah ya. Alright, so kita menjawab balik kepada soalan di sini. Apa yang kita dah jawab, kita teruskan menjawab. Kalau boleh kita try habiskan lah, tapi rasa macam banyak juga. Kita try tengok macam mana ya. Kita try guna 10 minit juga. Alright, so sekarang 1633. Set timer dulu. Lama-lama nanti korang bosan pula. Alright, start. Okay, so dah love-love sampai di sini saja. So sekarang kita jawab soalan Ryan Zailani. Macam mana Sean dapat idea jadi penjual water gel blaster? Okay, kalau ini dah masuk sejarah lah ni, history. Okay, sebenarnya setahun lebih lah sebelum tu, sebab memang Sean ni perniagaan saya lah yang main tu, barang saya memang semua dapat daripada China. Sebab banyak lah sekarang, banyak peniaga-peniaga pun memang dapatkan barang daripada China kan. So memang saya pun sama, dapatkan barang daripada China. Tetapi pada suatu hari tu senang free, so kita belik-belik kat site-site yang menjual barangan China ni lah. Tiba-tiba nampak SKD ya, sebelum tu STD lagi, STD M1944-11 yang hop up ke atas tu, bukan hop up, yang apa, top fit yang ada satu botol dekat atas tu. So sebab bosan sangat, beli satu unit. So dah beli satu unit tu, selepas 3 minggu macam tu dah dapat. So itulah plaster pertama Sean. So rasa macam best. That's why selepas dapatkan yang model M1911 tu, dah main rasa macam best. So dapatkan yang lebih power punya lah. So dah dapatkan 1, 2, 3, lepas tu kawan-kawan pun nampak macam minat lah. So pun order untuk mereka. Dan last-last daripada macam tu, baik saya masukkan barang sikit-sikit dan mulalah daripada situ. Alright, okay, so ini banyaknya reply. Ikhwan Hawari, hi Sean, saya ada beberapa soalan. Alright, banyak soalannya. Dekat Semenanjung ni, di mana port untuk sport gel blaster yang sah ya? Port yang sah memang tak ada. Yang ada yang dipanggil sah tu, yang dipanggil sah sebenarnya tak juga. Cuma maybe mereka yang ada tu yang dibawa cover lah oleh Majlis Perbandaran ataupun IPD kawasan tersebut, yang mereka sudah kautim lah, you tahu lah maksud kautim lah. Maybe
macam tu saja. So kalau majlis perbandaran tak kacau, IBD tak masuk campur, so memang dah consider sah lah yang ada bracket punya sah. Okay, memang ada lah di Semenanjung, ada, ada je. Tapi kalau nak kata betul-betul sah, memang no. Sebab yang betul-betul sah, anda perlu ada permit, permit yang dikeluarkan oleh Kementerian Dalam Negeri dulu, baru boleh. Kalau tak, memang tak. So saya boleh bagi jawapan untuk soalan satu ni, memang tak ada, memang tak ada. Yang ada tu yang Kautim-Kautim punya. So pandai-pandailah anda cari ya. Alright, soalan yang kedua. Antara semua gel blaster yang Sean review dan jual, yang mana memberi performance yang paling wah banyaknya, paling best dalam semua aspek FPS tu yang Sean nak suggestkan? Maaf sebab banyak paling. Okay, kalau ikutkan blaster yang best-best, sebenarnya semua yang telah Sean review ataupun review di Blaster Mania ni dalam 6 bulan ni lah. So nak tengoklah model-model yang baru. Model-model yang lama memang dah semakin kita kata outdated lah. Kalau anda nak yang bagus, performance yang cantik apa semua, anda pilihlah model yang dalam setengah tahun ni lah ataupun 6 ke 8 bulan. Memang badan semua diperbuat daripada nylon, gearbox V2 yang anda boleh upgrade, update, modify, yang itulah. Model ada banyak. So sebenarnya model tak penting sangatlah bagi saya. Yang penting sebenarnya model apa ataupun design apa yang anda minat. Dan sekarang model yang baru-baru ni memang boleh upgrade lah. Dan performance semua, anda kena carilah model, ataupun kalau anda tahu untuk modify sendiri ataupun upgrade sendiri, itu terbaiklah. Kalau tak, anda kena carilah model yang berpengalaman. Model ni orang yang buat modify lah, orang yang buat upgrade. Banyak model ada di pasaran, adalah beberapa lah yang biasa kita dengar. Tetapi tak semestinya orang ataupun nama yang anda dengar ni dia punya kita kata skill lah dia cukup. Walaupun dia boleh buat, tapi tak semestinya apa yang dia buat tu bagus. So anda kena carilah, cari yang best. So kalau nak yang betul-betul best ataupun yang dah proven best, tanyalah kawan-kawan yang mana yang consider best. Tetapi kalau anda dengar nama A ni ataupun beberapa orang yang mengatakan A ni best, tak semestinya B, C, D, E, F, G tu tak best. Cuma mereka tak pernah cari B, C, D, E, F, G, F ni saja. Okay, kalau bagi Sean, memang kita ada in-house model. In-house model kami memang AJ Mode. Kalau anda nak contact AJ Mode, carilah di Facebook, carilah page AJ Mode. Alright. Okay, ketiga, gel blaster manakah yang mempunyai FPS yang paling tinggi? Okay, pada anda semua yang baru saja join ataupun mengenali water gel blaster, memang inilah apa yang anda lihat. FPS, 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 itu je yang anda lihat. Sebenarnya dalam water gel blaster ni, FPS tu bukan kata tak penting, tetapi tak penting sangat. Sebab apa? FPS ni sebenarnya adalah feet per second, artinya berapa laju gel ball tu boleh pergi. So kalau dia laju-laju, tak guna sangat. Sebenarnya water gel blaster ni, gel ball tu lembut, lepas tu gel ball ni ringan. Yang penting sebenarnya bukan berapa FPS yang penting, sebenarnya ketepatan dia. Sebab gel ball lembut dan gel ball ni ringan, ketepatan tu yang susah ni. Selalu saya katakan power versus accuracy. Artinya FPS yang tinggi maksudnya power yang tinggi lah. Kalau power yang makin tinggi, memang ke laut lah you punya accuracy. Kalau you tembak 10 biji, cuma satu saja yang mengenai sasaran, itu pun bukan tepat, tak guna. Anda tembak lah satu mag pun, tak ada satu yang kena. Sebab FPS tinggi sangat, tak guna. So FPS yang paling best sebenarnya adalah di antara 250 ke 270-280. So kalau model yang pandai modify ataupun dia pandai tune, memang 27-28 tu memang boleh mendapat ketepatan yang tinggi. Dan 270 ke 280 sebenarnya FPS tu dah consider tinggi lah. Sebab water gel ni ataupun gel ball ni ringan, maksimum dia boleh tembak ataupun ketepatan dia lah, kuasa dia boleh sampai around dalam 20 meter ke 23-25 paling maksimum. Kalau anda nak tembak jauh-jauh tu, kalau anda menghalakan dia ke tinggi, condong ke atas tu, memang dia boleh jauh. Tetapi itu bukan kita, bukan cara kita nak ukur ketepatan dia. Ketepatan tu kita kata straight, dia pergi straight.
berapa effective range dia. So kalau FPS tinggi, ya yeah, memang dia boleh pergi lebih jauh, tetapi memang dia melencong-lencong lah, sebab tinggi sangat dia push out keluar, jawbo tu deform dan bermacam-macam lah. So jangan asyik-asyik tengok FPS yang tinggi. Kalau FPS tinggi 300 lebih 400, tetapi satu mag you tembak tak ada satu biji yang kena, you nak tak macam tu? Kalau nak boleh je. Alright, tapi kita main jawbo ataupun kita main jaw blaster ni bukan tengok FPS yang paling tinggi itu yang paling best lah. No lah, accuracy, ketepatan tu yang penting. Kalau you tembak 200 FPS pun, setiap satu yang you tembak tu tepat pada 15 meter, 18 meter, itu lebih bagus daripada beratus-ratus FPS, you tahu tak? Ha, kalau anda main yang tahulah. Alright, ada lagi tak? Oh, dah berapa lama dah. Jawab satu soalan pun dah 10 minit lah. Jawab satu orang punya soalan. Okay, teruskan. Nombor 4. Dekat mana kedai jual blaster Sean ya? Mana ada kedai? You tahu kita jual barang ni sebenarnya, barang ni you nak kata dia illegal, memang dia illegal. You nak kata dia legal, dia tak boleh digelarkan sebagai legal. So, kita kata teruslah senang. Benda ni illegal. Kalau benda yang illegal-illegal ni, mana boleh ada kedai? Kalau ada kedai ni, you kena sebu je. Dan walk-in memang tak adalah. You tengoklah video banyak-banyak tu. Kita buat video banyak-banyak kerana kita nak you tengoklah, tontonlah. Ada close-up, ada ini, ada tu, ada Sean yang membebe panjang dalam 20 minit, 25 minit dalam tu. Itu je lah anda boleh tengok. Nanti waktu beli boleh tengok macam tak ada kedai. Memang tak ada kedai. Kalau ada kedai, memang you kena sebu lah. Alright, so kalau ada yang tanya kalau illegal kenapa jual, you buat soalan satu, nanti saya jawab ke atas. You buatlah soalan macam tu, nanti saya jawab. Alright, apa yang orang jawab kat bawah ni? Wui, siapa ni? Tan Wei Ming, yang nombor satu saya boleh jawab tapi ni umum. Tak kisahlah, ini saya dah jawabkan ya. Alright, kita tengok pula Bopiang Fox. Alright, saya baru beli Sejun Blowback. Adakah Sean boleh customize-nya? Tukar itu, ini. Dan jika Sean tiada part tersebut, adakah Sean boleh dapatkan ataupun saya sendiri perlu order di AliExpress? Di mana anda beli Sejun ni? Kalau anda boleh beli Sejun di AliExpress, anda pun belilah part di Sejun Express. Sejun Express pula. Kalau anda beli Sejun ni di AliExpress, anda pun bolehlah beli part ni di AliExpress. Juga bolehkah WhatsApp untuk hutangi dengan lebih lanjut tentang barang yang diorder? Kalau you order barang dengan kami, selepas anda dah dapat barang tu, kalaulah model ataupun brand tersebut ada partnya, memang ada lah upgrade semua, memang ada. Kalau tak ada, memang tak ada lah. Dan saya boleh bagi tahu, model Sejun adalah model yang terbaru dan kita pun memang tak pernah dapat lagi satu Sejun di tangan. So you nak tanya saya dia boleh upgrade ke tidak, bagi saya rasa boleh. Tetapi nak soalan yang confirm, memang kita kena dapatkan barang dulu, kita kena postmortem, artinya buka-buka dia, tengok apa yang sesuai, apa yang tidak, ataupun kena guna part apa untuk mod atau untuk upgradekan dia, barulah kita boleh bagi jawapan yang confirm untuk ini. Tetapi sebelum kita buat review model baru, kalau anda tengok model baru yang kita belum buat review, artinya kita belum dapat. Dan kalau model yang kita belum dapat, memang tak ada jawapan khas untuk ni. Tapi bagi saya, model yang baru-baru sekarang memang semua boleh upgrade lah. Cuma part tu nak dapatkan di mana, anda kenalah cari sendiri, sebab Sean ataupun Blaster Mania memang tidak fokus dalam penjualan parts sementara ni. Ada juga orang yang tanya, hebat lah korang ni, ada yang jawab juga. Takpelah, saya jawab saya punya. Anda nak jawab ni, jawablah. Alright, teruskan. Sekarang dah 11 minit, kita try buat 15 minit lah. Kita try jawab banyak sikit lah. Di KL, ada tak tempat boleh main jaw blaster dan kawan-kawan without getting arrested? Tak ada. Senang je jawapan, tak ada. Sebab blaster tak nak je duduk kat rumah, dah upgrade banyak dah, nak tahu tempat mana boleh main yang legal and won't get trouble with the law. Memang tak ada lah, Anthony. Tak ada, tak ada. Seperti yang saya kata, kalau ada pun memang tu di Kautim, tempat yang di Kautim, Kautim Majlis Perbandaran ataupun dah Kautim dengan IPD tempatan ataupun kawasan tersebut. Cara Kautim dia saya tak boleh nak kata ataupun macam mana, ataupun hari ni Kautim tak semestinya esok boleh Kautim. So anda pandai-pandailah ya. Bagi saya memang tak ada yang legal.
Cuma nak main tu underground lah. Alright, Kenhimura Takosai. Ui, hebat nama. Pernah tak nak try buat jauh sendiri? Jauh bola maksudnya, yang padu macam Blue Interest V3 dan AKA. Alright, Kenhimura memang ada. Memang kita dalam perancangan ataupun dalam, bukan perancangan lah, memang dah on the way ni, dah dalam proses pembuatan ni. So make sure kalau kita dah announce kita punya gelbo nanti, pastikan anda beli, beli dengan banyak. Okay, sama lah macam bateri. Sekarang kita dah buat bateri kan, brand Samurai, kita punya bateri memang kita custom made, bukan kita yang buat lah, kita pergi kilang buat. So memang gelbo pun ada. So sementara menunggu gelbo ni, dah beli ke belum bateri Samurai tu? Pastikan anda support lah. Kalau anda memang support barang-barang daripada Blaster Mania, so memang lebih banyak akan ada. Jangan kata bateri, gel ball, macam-macam kita boleh buat. Nak blaster sendiri pun ada. Okay, so teruskan. Haikal 6686, bila boleh ada stock? Alright, dah jawab soalan yang di bawah. Semua restock dalam masa sebulan. So pastikan anda dah subscribe kepada channel kami dan tengok kita punya community update ataupun kita panggil update lah tu. Artinya kalau ada je restock, kita akan bagi tahu macam ni lah, macam post yang ni. Ini pun memang dalam community mah. Kita akan buat satu posting kata barang dah restock, so anda pandai-pandai lah tengok kat website kami tu apa barang yang dah masuk, apa yang tidak, apa yang dah masuk. Tak semestinya semua, tapi kalau dah kata ada barang restock lah, pergilah tengok. Alright, ada tak ni Abdul Hamid, ada tak model gel blaster yang rare macam dari era W21? Ada je, macam KA semua tu W22 lah tu. Kalau ada tu memang kita akan buat review, kita akan dapatkan barang dan buat review. Kalau anda tak nampak barang ataupun tak nampak model yang kita buat review tu, memang maksudnya tak ada lah. Dan kalau ada pun, katakanlah kalau ada model-model yang daripada World War 1, World War 2, tetapi daripada brand yang tak popular dan size dia kecil ataupun plastik sangat, kita memang tak ambil lah. Kalau kita tak ambil, maksudnya model tu tak boleh nak pakai sangat lah. Memang patut ada, tapi kalau kita dah tak ambil, maksudnya model tu tak elok lah. So tak usah lah, kalau nak anda kena tunggulah, tunggu sehingga pengeluar buat. Dan kalau memang daripada brand yang okey dan dapat review yang macam okey, kita akan ambil lah. Kalau tak, memang tak ada. Alright, pencinta simulator. Alright, kapan mau perluaskan penjualan? Kapan ni sebenarnya dalam bahasa Indonesia tu bila? Bila? Bila mau perluaskan penjualan, maksudnya apa? Luaskan ke Indonesia ke? Kalau Indonesia memang sebelum ni kita dah pernah masuk, tetapi adalah sebab-sebab tertentu kita dah stop sekarang. Tapi kalau semuanya berjalan dengan lancar, maybe kita akan pergi balik ke Indonesia mahupun ke negara-negara lain. Tapi sementara ni memang tak ada. Alright, Gummy Yellow dah 16 minit. Tak apalah, kita buat 20 minit. Sesiapa yang berminat nak dengar, anda teruskan. Kalau tak, anda hentikanlah dan tanyalah seperti biasa. Dan saya akan jawab lagi seperti biasa. Alright, sebab memang banyak soalan yang sama, repeat setiap masa, setiap hari, yang soalan yang sama lah. Sebab korang tak tengok lah apa yang saya dah jawab pun. Tak kisahlah, kita buat je lah ha. Alright, do you have any info if the super expensive TAR 21 blaster that come out recently will get a cheaper production model that won't cost a kidney or two? Or it's just a limited production? Alright, sekarang memang ada satu model TAR 21 yang mahal. Tapi dia mahal dengan sebab dia yang tertentulah. Sebab dia mimik barang real tu dah hampir 90% ke 90% sama lah. Cuma material cantik, semua cantik. Memang dia mahal lah. Kalau di China saja dah hampir 1,008 ke 1,009 ke 2,000 lah macam tu. Sebab 3,000 renminbi. So memang mahal, memang mahal. Kalau sampai di pasaran Malaysia, kalau ada at least dalam 2,100 ke 2,200 lah. Around-around macam tu lah. Maybe lebih mahal, maybe lebih murah lah.
So kalau nak dapatkan cheaper production, sebenarnya memang ada TR-21 yang sebelum ini memang dah ada. Dia lebih kepada plastik dan memang dah lama, dan itu memang model yang lama lah. Artinya memang ada, yes, memang ada TR-21 yang cheaper production, memang ada. Tapi kalau you nak quality yang macam itu, yang macam ini, memang tak ada lah yang murah, right? Okay, so teruskan lagi. Alif Haikal, saya suka water gel blaster, boleh acam macam askar. Yeah, semua lelaki patut suka. Alright, apa lagi? Hi Sean, saya satu soalan nak tanya. Dalam banyak-banyak blaster, blaster brand apa yang banyak spare part? Spare part senang carilah, bak orang kata. Yelah, ramai yang minat blaster ni, cuma kadang tu mesti ada yang terfikir beli mahal-mahal, nanti rosak macam mana nak repair. Alright, so brand apa yang banyak spare part? Okay, memang brand kalau nak kata banyak spare part, memang anda belilah brand-brand yang macam Jingming, LDT, apa lagi, Jingming, LDT, SLR. Saya rasa cukup lah kalau ni, 3 pun dah banyak lah model tu. Kalau yang memang betul-betul banyak, memang betul-betul popular sekali, brand yang paling popular ataupun paling banyak orang buat part dia, memang tak lain tak bukan brand Jingming, JM. So harap ini menjawab soalan anda ya. Alright, Ahmad Afan, Sean, kalau barang yang dah di, yang dah review, Sean jual tak? Maksudnya model yang saya buka untuk review tu ke? Alright, untuk info semua, saya tak memiliki walaupun satu unit blaster. Kalau anda percaya, anda percayalah. Kalau anda tak percaya, ini hak anda lah. Saya bagi tahu secara terus terang, Sean tak memiliki walaupun satu unit gel blaster. Semua blaster yang saya review sama ada adalah milik buyer yang dah pre-order dengan saya. Artinya saya pinjam lah, pinjam. Saya pinjam untuk buat review. Ataupun yang dah review ni, saya memang jual, saya tak simpan. Alright, so memang tak ada lah. Memang tak ada. Alright, saya rasa soalan yang terakhir lah kot, dah 19 minit lah. Hi Sean, I have a question. Kenapa Sean sudah tidak jual Desert Eagle punya water blaster? Sorry, sebab saya peminat Desert Eagle. Okay, nombor satu, kalau anda tengok Desert Eagle yang kita pernah unbox, cuma satu, cuma satu model saja. Kalau tak silap saya, Rensiang punya Desert Eagle. Cubalah anda dengar apa yang saya cakap dalam review tu. Dengar betul-betul apa yang saya cakap dalam review tu. Dan juga sama seperti apa SKD M4SS, juga sama, dengar baik-baik apa yang saya cakap dalam review. Kenapa saya tak nak jual? Kerana, ataupun kalau anda malas nak tengok, Desert Eagle yang saya pernah buat sebelum ni memang Rensiang punya RX, RX Rensiang Desert Eagle. Memang dia ada mechanical, feeding mechanical punya issue feeding. Tak boleh nak tembak macam tu saja. Kena terbalikkan dia baru dia keluar. Artinya dia keluar jawab tu daripada mag dia. That's why benda-benda yang ada default macam ni kita tak jual lah. So please lah kepada anda semua, saya punya review sebenarnya saya akan bagi tahu apa yang okey, apa yang tak okey. Kalau tak bagi tahu, maybe saya dah miss dan bukan saya sengaja nak selindung-selindung benda yang tak baik ya. Kalau saya kata tak baik, tu memang tak baik lah. Dan anda, saya faham lah, video saya maybe panjang, saya membebel banyak sangat, tetapi memang macam tu lah review. Saya tahu memang banyak di kalangan anda, mula-mula tengok je, maybe first 30 seconds ataupun 1 minit yang pertama, lepas tu terus skip kepada FPS testing. Benda yang saya cakap kat tengah tu korang memang tak dengar. Biasalah macam tu. Saya tak salahkan anda, tetapi try lah kalau ada masa tu dengar balik apa yang saya cakap. Sebab saya membebel ni dengan ada reason, ada sebab dia, bukan suka-suka je cakap panjang-panjang tau. Alright, nombor 2, Sean tak terfikir ke nak buat group cast untuk Water Gel Malaysia? Saya yang tak tahu, memang tak pernah fikir nak buat group cast. Banyaklah group kat luar, join je lah. Pergi je Facebook, search apa gel blaster ataupun water gel blaster Malaysia ke ataupun apa, bermacam-macam group ada bro. Cari je, join group tu. Saya ni memang suka bertindak seorang-seorang.
tak nak lah grup-grup. Dalam grup ni pun memang saya tak pernah handle sangat, sebab saya pun memang busy. Kalau saya buat grup besar-besar, orang banyak-banyak, lepas tu adminnya tak cakap sangat, tak komen sangat, tu memang buang masa lah. Lepas tu member-member lain pula dah macam dah monopoli pula grup tu, tak best lah. Memang ada grup banyak, search saja, search. Memang kita tak buat group cast. Kalau kita buat, kita akan announce besar-besar, pastikan anda join. Alright, saya rasa video dah cukup panjang lah untuk kali ni. Part 2 dah 20 minit dah. So banyak lagi lah ni soalan. Tak banyak dah. Okay, maybe part 3 lah. Maybe part 3 akan siap lah. Okay, kalau anda ada soalan lagi, teruskan tanya di bawah posting yang ini. Teruskan tanya. So kalau dah habis jawab tu, saya akan hentikan menjawab lagi lah selepas tu. Alright, harap kepada siapa yang minat kepada channel kami, pastikan anda subscribe dan juga like lah, komen, share kepada rakan-rakan anda lah. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blastermania. Bye.